Ini salah satu cabaran, cabaran yang besar lah sebab kita sebenarnya kita expect yang atlet-atlet senior tu boleh layak okay Brian, Bila dah daripada 2003 ke Bukit Jalil sampai saya rasa 2013 ketika usia berada 23 tahun sendiri Umar mengambil keputusan untuk retire dan dah tak sama Apa-apa yang membuatkan ketika itu berada kata Okay cukup lah sampai sini saja aku mungkin aku punya uh, Mungkin aku punya prime ke aku punya era sampai sini saja Apa hmm. bayang, bayang, fikir ketika itu lah uh, Mungkin kalau uh, secara terus terang ni mungkin burnout out satu Sebab dah terlalu lama 8 sampai 23 tahun lebih kurang dalam 14-15 tahun Betul. Dalam sekarang tujuan tu uh, Salah satu sebab ialah sebab Parents saya ataupun bapak saya lah, mendiang bapak saya dia pernah tanya saya what's your career after your sports career. Uh, semasa so tu pun saya tengah study juga dekat UM tapi saya tangguh. Saya tangguh disebabkan bagi tumpuan dekat Sukan Olimpik. Uh, jadi antara tu sebab ialah saya nak habiskan belajar saya on time lah sebab biasanya atlet dia akan habiskan uh, pengajian dia selepas 4, 5, 6, 6 ada yang 7, 7. 8 tahun. Uh, jadi saya tak nak Uh, ke arah sana. So, saya cakap okeylah saya kena habiskan on time dan saya nak start with the new punya apa experience lah dalam kehidupan. Maksudnya parents time tu dia memang support lah untuk macam okay, sampai sini saja nak terus career lain. Uh, sebab dia rasa saya dah uh, dia bagi sokongan sampai bila kita dah bila saya dah besar dia rasa saya boleh buat keputusan sendirilah. Jadi dia pun tak paksa apa semua Okey, balik, kalau salah satu, 2000 Brian ambil degree sport science kan? 2015 oh, betul, dan ada suka. master juga kan? 2017 di Di Rusia, Rusia ah. kan? Okey, ah. mungkin boleh share macam mana Apa yang Brian fikir lepas ni Lepas dah berhenti, apa next Terfikir untuk hmm. next career? Uh, sebenarnya lepas uh, Lepas degree tu, saya memang ada um, Hasrat lah Untuk belajar ke satu level lagi Jadi uh, Dalam Olympic Council of Malaysia tu dengan International Olympic Committee (IOC). Mereka ada tawarkan kursus-kursus macam Masters dalam Sports Sebasan. Administration Dekat Korea pun ada Kebetulan Masa tu saya terfikir nak pergi ke Korea ambil Masters program tu tapi disebabkan deadline Tak boleh nak, tak sempat nak submit jadi uh, OCM Malaysia dia kata dicadangkan atau sarankan saya siap. boleh Brian boleh mungkin consider pergi ke Rusia ni jadi saya ambil Okeylah saya cakap saya ambil uh, keputusan tu ataupun challenge tu untuk habiskan Study saya di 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 Rusia lah dalam apa ni dalam sukan maksudnya bila habis lepas study tu saya 2000 saya habis 2017 2017 saya kan? sebab saya sebelum tu dah pernah jadi uh, bantu sejak untuk jadi jurutatih 9 kan? untuk Selangor kan 2015 uh, jurutatih 9 tu saya buat semasa saya study. degree masa oh, study oh tengah ya. study sambil-sambil belajar tu, sambil, -sambil 2015. buat betul okey bila dah 2017 tu habis next career progress sebab saya tahu ada sampai pergi ke tengah, -tengah pengajar di kelab Dekat Kuwait kan? Kuwait. Uh. Ha, macam mana boleh sampai ke situ? Mungkin boleh share perjalanan. Lepas uh, habis uh, Rusia. Lepas saya uh, belajar, belajar di luar negara. Balik. masa tu dalam sekitar 2017. Um, saya ambil uh, peluang sikit untuk uh, bekerja sendiri. Sebab minat juga nak buat Uh, apa ni kata nak nak masuk dalam bidang perniagaan lah. so saya, saya ada buat cebu, ceburkan diri lah dalam bidang tu sekejap okay, apa apa cebur apa yang berani buat ketika uh, tu saya ada buka satu saya rent studio okay. Uh, dan saya buat satu kids punya gym lah oh, so kita ajar budak-budak okay. seawal tahun 3, 4, 5 tahun untuk exposekan dia orang macam dalam sukan terjun bukan sukan terjun dia macam kids gym yang ada elemen gimnastik sikit oh, so dia okay, buat okay. rolling dia buat jumping okay, okay. Uh, jadi Lepas tu saya dapat uh, tawaran untuk jadi jurulatih di Kuwait lah tahun 2019 Jadi saya jadi saya fikir boleh lah ini satu peluang yang bagus Jadi saya bergerak, uh, bergerak ke Kuwait tahun 2019 sampai 2023 kan uh, 2000, lama kan? Uh, sampai tahun lepas 2023 saya letak jawatan untuk ambil role saya yang baru lah dekat sini Maksudnya bila pergi Kuwait tu, bisnes macam mana? Terus tutup dulu? Uh, actually uh, Stop dulu. Saya, start, uh, saya start studio tu tahun 2016 um, Selepas saya habis degree dan Lepas PKP ketiga kot, saya rasa okay lah, tak, ta tak nak buat lah <laughs> Tapi mendapat <tapi> sambutan lah ketika itu uh, 5 tahun tu okey lah boleh Boleh, ah, so boleh bila buat. pergi di Kuwait selama 5 tahun tu mungkin uh, Kenapa Brian accept uh, job di Kuwait ketika itu dan Apa maybe cabaran di sana pula uh, Satu sebab tawaran dia um, uh, Bagi saya agak atraktif at uh, Jadi saya, rasa, dan saya dan saya, rasa peluang tu uh, Tak selalu dapat Uh, dan saya pun nak kembangkan skill tujuan saya uh, Mana tahu satu hari saya boleh balik Malaysia untuk uh, jadi jurulatih Semula kan, at least saya ada satu pengalaman hmm, di luar negara itu. Lah. Jadi saya ambil challenge tu, saya ambil uh, cabaran tu uh, Dan uh, sampailah tahun-tahun lepas uh, uh, Persatuan ataupun Majlis Sukan Negara dia ada buka Um, role baru untuk sukan terjun untuk bantu ni lah Bantu sukan terjun di Malaysia ni So maksudnya dia buka belayan apply Betul uh, oh. Saya dan beberapa atlet terjun Ex-atlet dulu Olimpian yang uh, sebelum ni pun ada turut oh. apply lah okay. Saya berminat nak tahu tentang liquid sikit eh. Sebab mm. uh, selama 5 tahun di sana mungkin apa uh, cabaran Ataupun perbezaan di sana Di sukan terjun di sana sebenarnya Uh, culture dia berbeza sebab kat sini kita training macam saya cakap sini training 6 7 7 jam tapi dekat sana kita hanya training 2 jam saja oh, okey sebabkan uh, priority apa keutamaan tu untuk study dan mereka hanya ada 2 jam saja di kolam untuk berlatih jadi as a coach kita rasa benda tu sangat sangat sikit lah sangat sangat pendek masa tapi kita kena uh, guna masa yang ada sebaik mungkin lah Sebab setup dia pun lain juga Dia bukan mereka tak ada negeri di Kuwait ni satu negara yang agak kecil. kecil. jadi dia guna sistem club so dia ada club dan ada national team oh. saya berada di salah satu club di di Kuwait tu tapi lima uh, tahun uh, lama juga tu di sana ha, uh, empat tahun so empat tahun saya pun belajar banyak lah dari segi budaya dari segi uh, cara training dari segi communication semua tu Okay, bila dah saya rasa tahun lepas uh, Oktober 2023 Brian dilantik kan pengarah teknikal uh. untuk persatuan uh, renang Malaysia So pada awalnya lantikan ini bila saya baca sebenarnya adalah untuk kita nak sukan terjun yang mula meraih uh, pihak-pihak emas dalam, dalam kejohanan yang besar. So mungkin boleh, boleh share sikit apa sebenarnya bila Brian dapat objektif utama yang dorang ter, mungkin ataupun KPI yang ditetapkan pada Brian sendirilah. Kan? Hmm. Uh, bagi saya sendiri memang end goal dia lah untuk dapatkan pingat di sukan olimpik itu memang tak boleh dinafikan uh, tapi antara Uh, perkara perkara lainlah dalam role tugas saya ni ialah uh, untuk tengok bukan saja di peringkat elit ataupun podium ni uh, tapi juga di bahagian pelapis dan di bahagian negeri juga dan saya juga kena pastikan kita ada uh, jurulatih yang bagus di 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 negeri, uh, ataupun local coaches kita, kita, kita apa ni jurulatih tepatan kita kita kena bangunkan juga uh, dan dan program Program latihan Sebab sebelum ni memang Role ni tak pernah ada Dalam Sukan terjun Jadi ini, ini antara Role yang baru Yang uh, Malaysia Ataupun persatuan kenalkan lah Untuk Tambah baik uh, Sukan terjun ni Sebab kalau kita tengok Dari Negara-negara luar Australia mereka Sudah ada Orang-orang lah, uh, yang Memegang Role Macam ni lah Lebih kurang sama ni Untuk bangunkan Sukan-sukan uh, terjun Contohnya Australia uh, UK US So bila starting Oktober kalau oh, tak salah saya Brian hmm. sebagai pengarahan Ika okay, okay, Mungkin untuk permulaan tahun ni mungkin agak kurang baik lah sebenarnya Betul. Bila uh, Datuk Pak sendiri dah berita uh, Dan juga apa ni Wendy Eng gagal untuk layak ke Olimpik ketika itu kan hmm. Saya rasa of course ramai media wartawan semua cari <laughs> Brian sendiri saya, saya, tengok juga artikel oh. orang uh, di Astro everything Apa apa mungkin kunci dan sebabnya uh, Mungkin Brian boleh share ketika kegagalan tu uh. Ada dasar pressure uh, sebab First time pegang dan uh. orang tak layak ke Olimpik pula Bagi saya uh, Ini salah satu cabaran Cabaran yang besar lah Sebab kita sebenarnya Kita expect yang Atlet-atlet senior tu boleh layak uh, Secara merit Ke sukan Olimpik Tapi kita tak sangka yang Sebenarnya keputusan tu sangat-sangat tidak Memihak kepada skuad tujuh negara Masa di Doha lah Sebab saya pun berada di Doha Saya pun lihat kita pun tak ada atlet yang masuk ke semi-final Uh, semasa di Kejohanan Dunia tu uh, Jadi Berbalik kepada uh, Mungkin kenapa Majlis Sukan Negara Atau Persatuan Lantik kita orang ni Kita kena cari satu jawapan Kita kena ubah apa yang Tak cukup Yang, ke, yang, yang kurang uh, Jadi apa yang saya nampak Kurang ialah kita uh, Kita tak ada satu pelapis yang Betul-betul kuat lah untuk Bagi saingan kepada atlet senior uh, Jadi sekarang ni kita Bukan sekarang masa sebalik Masa saya dilantik, saya dengan Cik Khairul, Khairul ialah uh, pengurus prestasi tinggi uh, Jadi kita memang, kita, kita sampai bulan tahun, tahun lepas, kita dah start dengan program-program pelapis untuk tingkatkan lah uh, Atletik pelapis dia, sebab tanpa pelapis, kita akan sentiasa harapkan atletik senior lah So kita nak jurang tu dirapatkan, supaya mereka boleh bersaing lah saya, saya rasa uh, Davita pun ada kata, uh, masih berharapkan dia lagi kalau tak salah saya, dia ada keluarkan statement Dan hmm. Brian pun ada keluarkan statement yang kata kita uh, pembangunan terjun perlu lebih perhatian serius And Brian saya rasa, hmm. Brian saya baca kat awal ni kalau tak salah hmm. saya Mungkin saya rasa uh, apa mungkin solution ataupun jangka masa yang baru untuk Brian sendiri untuk Tak nak ada jurang lah macam Dabita kata, tak hmm. nak ada gap tu sendiri Pada akar umbi dah kena ada pelapis yang baru uh. Satu kita kena tambah pelapis lah So daripada uh, Atletik pelapis yang kita ada Kita pilih yang mana yang terbaik antara pelapis Dan bukan saja pelapis di Di Bukit Jalil ni Kita juga kena tambah pelapis Di Setiap negeri, negeri. Uh, Sebab kita ada negeri yang Contohnya dulu ada potensi uh, Contohnya Selangor Tapi dia dia dah tak ada program terjun Oh okay uh, Negeri Sembilan dulu ada program terjun Sekarang tak ada program terjun uh, Ada lagi negeri-negeri negeri negeri lain yang um, Yang Yang dulu ada program terjun Tapi sekarang tak ada Jadi kita kena Start boleh daripada Akar umbi Dari bawah Daripada negeri Dan kita Macam tugas saya juga Dengan Cairo ialah Untuk meyakinkan Majlis sukan negeri juga Untuk startkan start terjun ni Sebab kadang Dia berbalik kepada Keutamaan majlis sukan negeri Sebab majlis sukan negeri Dia um, Mungkin target mereka Ialah Sukma Contohnya Dan mereka ada sukan Yang mereka dah Fokuskan So terjun ni kadang-kadang bukan dalam mereka punya yeah, list, lah. list. Uh, jadi kita ada kekangan yang yang lebih kurang macam ni untuk untuk kita naikkan sukan tujuan dan saya harap benda tu boleh berubah dan saya harap semua pihak yang terlibatlah persatuan majlis sukan negeri persatuan negeri juga boleh sama-sama bantu untuk uh, naikkan lah sebab tujuan ni bagi saya ada potensi untuk Betul. pergi ke tahap yang tinggi okay, bila of course kita berbalik-balik pada prestasi hari tu kan of course yeah. bila pemulaan ke kejayaan Brian sebagai pengarah teknikal tu mungkin kurang baik uh, macam saya cakap media semua cari Brian juga no. call Brian contact Brian nak tanya apa solution ni. dan baru-baru isu juga saya nak tanya Brian punya pendapat <laughs> sikit yang Datuk Panel sendiri ada keluarkan kenyataan yang entiti lah benda tu <laughs> ada salah faham lah mungkin Brian mungkin boleh terangkan apa sebenarnya yang berlaku ketika itu mungkin apa yang maksud yang tersirat daripada Datuk Panel sendiri ya? Lah. Uh, sebenarnya media pun dah tanya saya apa sebenarnya yang berlaku sikap entiti saya rasa tak, tak ada setahu saya sebab saya pun explain benda ni daripada first day lagi daripada kita tiba di report, kita di interview uh, masa tu saya dah sangat-sangat konsisten saya cakap uh, ini merujuk kepada, bukan entiti, ini merujuk kepada kecederaan yang Datuk Pandalela tak boleh nak kawal contohnya kecederaan daripada Noda lah uh, sebab dia kata ada benda yang dia boleh kawal ialah diri dia training dia, badan dia tapi Bikin benda cedera. yang di luar kawalan ialah uh, kecederaan Dabita. So bila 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 a uh, Dabita cedera masa hari pertama di Doha kan. Jadi dia tak dapat nak ada satu training yang uh, 100% lah orang kata. Jadi benda tu sedikit sebanyak mengganggu persediaan uh, bukan saja Datuk walilah tapi kepada Dabita juga. Sebenarnya dari segi kecerjaan je Kecerjaan je sebenarnya <laughs> Mungkin orang Media mungkin salah faham Ketika kat, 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 kat uh, situ kan betul. Macam untuk Brian sendiri Of course Bila uh, prestasi kurang baik di sana Bila sampai di airport uh, Mungkin ada rasa pressure tak lah Ketika itu Macam aduh baru ambil Job ni Job tadi ni Mungkin dah ramai media Tunggu kat airport ni sebenarnya Macam mana uh, Pressure memang ada Tak boleh nak Tak boleh nak cakap uh, Tak ada kan Sebab ini memang Satu tugas yang Role ni memang Satu tugas yang sangat besar Tapi sebelum saya Uh, decide untuk balik Malaysia saya dah uh, saya dah set mindset saya lah saya juga saya akan prepare for the worst lah um uh, apa ni sebab kita daripada luar tengok 2 3 tahun yang lepas kita nampak uh, Graf graph Scott journalism ni sebenarnya ada sedikit sebanyak uh, tengah dalam uh, penurunan, sikit penurunan sedikit tapi kita tak sangka yang masa di Doha Graf betul-betul <laughs> di di bawah Uh, tapi... Macam saya bagi tahu tadi... Saya memang... Saya dengan Gero memang... Prepare mentally... Untuk hadap... Apa yang akan berlaku... So, um, dan ini juga... Salah satu tugas kita orang... Dan apa yang kita boleh buat ialah... Uh, untuk... Uh, tak boleh terlalu negatif lah... Kita pun kena pandang lebih positif... So mungkin... Ada bagusnya juga... Uh, bila keadaan ni berlaku... Mungkin ramai yang akan buka mata... Mungkin ramai yang akan pandang... Di mana pembangunan kita... Di mana etik pelapis kita... Dan ini... Uh, so, bila semua orang uh, buka mata bila semua orang nampak jadi kita mungkin boleh buat satu program uh, pelapis yang lebih baik lagi uh, uh, kalau daripada persatuan Danang Malaysia apa mereka punya mungkin katakan -kata dekat kata-kata mereka dekat Brian sendiri ah uh, mereka <coughs> memang bagi sokongan penuh lah dia kata Brian do what you have to do uh, saya dengan Kairul dari segi uh, program latihan dari segi program pembangunan dari segi julat dari segi uh, nak bantu Uh, Jurulatih-jurulatih tempatan kita Sebab kita memang agak kekurangan jurulatih tempatan lah uh, Sebab ada yang lepas retire Lepas bersara Dia tak nak Dia tak nak ambil jurulatih ni sebagai satu kerja mereka Dia hmm, pergi ambil. buat kerja lain lah uh, Jadi uh, Tugas kita pun nak make sure yang kita ada cukup jurulatih di negeri Sebab Balik kepada program negeri tadi uh, Macam negeri sembilan Dia nakkan Dia nak start program uh, terjun ni tapi tak ada jurulatih. Oh. Okay. Tak ada jurulatih lokal yang, yang nak sanggup uh, turun ke Negeri Sembilan dan bantu. Uh, itu pun salah satu cabaran lah. <laughs> okey Brian saya ada satu daripada fan ni dia kata okey sebelum ni sukan terjun ni wajib layak ke Olimpik lah orang setiap uh... tahun layak kan dia kata mungkin tahun untuk 2024 ada seorang je baru layak kan kalau tak salah saya dan Bita dan uh, Bita Sabri dan Dato' Palela sendiri pun dah digugurkan kepada RTG sendiri. Uh, so apa adakah Brian rasa macam mungkin okay, sukan terjun ni sekarang ni perlu satu pembaharuan yang baru lah untuk 2024 ni sebenarnya? Ah uh, memang akan buat revamp. Kita pun tengah buat baru saja berbincang dengan MSN, persatuan semua kita duduk bersama. Kita buat bengkel pemulihan baru-baru ni. Uh, dan antara uh, ECC yang kita bincangkan ni lah uh, cara nak naikkan sukan terjun lah. Macam mana kita nak naikkan standard uh, sukan terjun ni, ni, ni semula. Tapi sebenarnya trend tu memang uh, trend yang atlet kurang layak tu sebenarnya dah start dari tahun 2000 kalau saya tahun 2020 Tokyo Olympic 2021 2001 lah Tokyo Olympic kita tak ada atlet lelaki yang masuk betul so this time kita tak ada atlet perempuan Pembang yang tu. masuk sebab saya rasa paling ramai kontingen dalam squad terjun ni ialah tahun 2012 London lah ha, lepas tu um, apa ni berapa, jumlah yang layak dalam squad terjun tu agak berkurangan lah tapi Um, kita saya Cairo Persatuan MSN siapa-siapa yang terlibat pun kita dah start dengan uh, program program pemulihan lah kita panggil dia. Okey Brian kita dah banyak borak sebenarnya. Okey apa harapan Brian sendiri untuk sukan terjun ni lah, untuk Brian sebagai pengarah teknikal sekarang? Uh, satu saya nak diving ni di satu tahap yang sangat-sangat tinggi tapi sebelum kita boleh capai tahap tu kita kena make sure yang atlet kita Mentaliti dia kena betul, jurulatih kita pun sama, uh, pihak yang terlibat ni pun kena sama-sama bantu, sokong sebab uh, bagi saya kalau ada saja program tapi kita tak ada jurulatih dan atlet yang uh, boleh sama-sama ke arah visi yang sama, kita pun tak dapat uh, capai uh, tahap tu lah dan again saya nak sukan terjun ni um, kita ada kejayaan semula mungkin uh, di Sukan Olimpik tahun 2028 okay. kalau kalau tidak pun mungkin di 2032 uh, yeah. tapi uh, terjun sa sa salah satu sukan yang ada ada potensi lah... jadi sayang kalau kita tak buat betul-betul sayang kalau kita tak boleh capai kejayaan yang kita pernah capai dululah uh, it, it's a challenge itu memang satu cabaran yang besar tapi uh, dengan sokongan semua termasuklah public ataupun netizen uh, saya rasa kita boleh pulihkan sedikit demi lah sukan uh, sukan terjun sebab benda ni semua mem uh, memerlukan masa uh, memerlukan banyak tenaga dan juga dana untuk start semula sukan terjun uh, Ketika itu, bayarnya ada dapat kecaman boleh ataupun atlet-atlet yang lain juga masih kegagalan uh, itu mungkin saya rasa Brian ada lah tu tapi direct pada uh, sendiri dapat ke uh, sebab <laughs> saya pernah baca satu dia kata Uh, sebab saya pen saya saya selalu bagi tahu Dabita ni dia seorang atlet yang bersetail sebab dalam diving ni susah nak jumpa atlet yang boleh lompat platform dan lompat papan, papan. jadi antara kecaman dia cakaplah oh kalau bersetail je suruh dia buat semua event <laughs> uh, sebenarnya uh, salah tu sebab kita bagi uh, a lompat platform lompat papan ialah uh, saya bagi senario ah eh, uh, panel Datuk panelah di platform diperlukan satu partner yang Mantaplah yang bagus. Jadi siapa partner yang mantap dia? Ketika itu ketika ini ialah Dabita Sabri. Jadi kita terpaksa pairkan dia dengan kita terpaksa kita terpaksa uh, gunakan sedikit a uh, apa ni? Tenagalah kelebihan daripada Bita. Dabita. Dabita pula kena buat 3 meter sinkro. Dan pada masa sama Dabita pula kena buat uh, Pesorangan Tapi sebenarnya plan kita ialah kalau kita berjaya layak ke Sukan Olimpik, Dabita tak perlu lompat platform dah. Oh, Aa, itu, planning itu lah. Itu planning -less. Tapi kita nak layak dulu, jadi kita perlukan the best. Okay, okay, so, faham, the faham. best masa itu ialah Dabita lah. dan Bitar dan ni. Tapi saya tak salahkan mereka. Ni mungkin tak tak tahu apa yang berlaku mungkin. di belakang tabi. Aa, saya, tapi saya harap mungkin yang mendengar ataupun yang bagi tahu itu saya uh, saya apa ni? Saya jelaskan lah, saya jelaskan apa yang berlaku. So harap saya harap ada yang faham lah. Okay, uh, mungkin apa yang tak terakhir sekali yang Brian boleh mungkin kepada adik-adik yang kat luar sana macam nak menceburi bidang terjun apa yang Brian boleh kata dekat mereka um, boleh mungkin orang try, nak try main sukan, uh, sukan, terjun. sukan terjun sebab program sukan terjun ni dia susah sikit nak misalnya nak, nak nak masuk tu kita tak boleh nak pergi kelab-kelab mana sebab tak banyak lagi kelab di, di di di, di Malaysia ni tapi dia boleh pergi ke program negeri yang ada kolam terjun so kalau dia dipilih teruskan sebab sukan terjun ni dia tak komuniti kita tak ramai betul, betul. sangat kecil jadi kalau dia capai satu tahap tu memang dia boleh pergi Sukma. mestinya dia boleh misalnya dia boleh pergi uh, kejohanan antarabangsa lah. Akses tu latihan tu memang susah tapi <laughs> untuk ke untuk capai tahap yang tinggi tu uh, lebih uh, apa ni persaingan dia tak banyak tak banyak macam bola tak banyak macam badminton betul Okay. itu kelebihan ke, strategi. Kelebihan suka tukar. okay Ah, uh, pemain ada ke? buat macam yang ketika Brian dipilih tu buat pergi ke pemilihan ke macam apa Brian yang dipilih dulu, ada uh, tak Brian buat kembali? Uh, up, kita memang akan buat talent scouting semula. Se satu Malaysia kita akan jalan satu Malaysia untuk cari uh, talent baru. Talent baru dan kita pun mungkin akan buat mungkin open trial untuk public uh, di bawah umur sekian-sekian-sekian untuk datang sebab kita nak tengok sama ada struktur badan dia sesuai ataupun tidak Mana yang sesuai tu kita buat Tapi memang oh, dia boleh tengok daripada Kita boleh nampak dari situ Dia boleh? Dia, dia boleh main? Boleh tapi kena start awal lah Sebab suka tujuan ni kita kena start awal oh, okay. Sebelum oh. tulang dia dikeras Maksudnya, lah Maksudnya sebelum zaman budak-budak lagi uh. lah Okay last Brian uh, Brian mungkin boleh Bagi uh, ucapan lah kepada fan-fan Brian sebelum ni Yang support Brian daripada dulu sampai sekarang Dan mungkin boleh share social media Brian Yang mana dorang nak mengikuti perkembangan Brian sendiri lah uh kepada yang mungkin mengenali saya dulu a terima kasih di atas sokongan ketika saya menjadi atlet dulu dan mungkin ada yang masih lagi bagi sokongan ketika saya memegang apa ni role yang baru di dalam persatuan dan juga majlis sukan negara ni dan saya harap kita semua sama-sama boleh bagi sokongan lagi kepada semua atlet terjun dan komuniti terjun ni sebab kita perlukan sokongan um yang yang banyak daripada seluruh seluruh Malaysia lah kalau boleh kan uh, dan saya pun nak tengok juga sukan terjun ni lebih popular lah di Malaysia sebab kita tahu walaupun sukan terjun ni ada pingat di Sukan Olimpik tapi dia tak dia masih lagi uh, tak sepopular uh, kalau dapat perhatian kalau nak kita bandingkan dengan bola ataupun badminton ataupun sukan-sukan lain lah jadi sama-samalah kita <laughs> Naikkan nombor Apa ni Sukan Sukan, sukan, sukan terjun ni Okay um, Brian uh, Thank you so much Sudi datang okay. Saya berbesar hati sebenarnya uh, Mungkin sebelum ni Saya banyak interview uh, Player bola Coach dan hari ni Saya rasa satu penghargaan yang besar Saya dapat interview Antara Atlet lelaki yang paling berjaya Dan sukan terjun sebenarnya Dulu saya tengok kat TV ya guys Masa <laughs> saya kecil Dia umur 14 Dah wakil olimpik Itu satu kebanggaan untuk saya juga uh, Terima kasih Brian Sekali lagi okay. Sudi datang memang Appreciate gila So untuk korang semua uh, Terima kasih banyak-banyak yang support Korang boleh uh, subscribe YouTube channel kita orang dan boleh follow semua sosial media kami dan yang paling penting sebenarnya uh, di mana atlet-atlet kita orang kata apa ni ayat-ayat yang aku selalu guna nak mengkritik tu jangan sampai menghina ataupun menjatuh attitude sendiri lah. yang penting korang support ya apa-apa sukan supaya diorang membawa nama Malaysia ke tahap yang lebih tinggi okey so kita jumpa next podcast akan datang ciao guys bye bye assalamualaikum peace